Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bida'watihi wastanna bisunnatihi ila yaumi liqa'i rabbih wa ba'du. Hadirin hadirat jamaah fardu subuh, insyaallah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Berjalan datang daripada Riau Sumatera sampai ke Semenanjung, kemudian sampai ke Kuching, kemudian hari Jumat, hari Sabtu, hari Ahad. Selepas tazkirah duha, maka kami pun akan bertolak menuju Kuala Lumpur. Nanti malam akan tazkirah bersama Al-Mukarram Ustaz Azhar Idrus di Subang. Selepas itu esok pagi akan kembali ke tanah air. Ini perjalanan panjang. Orang selalu ingin tahu perjalanan kita ni akan ke mana, sedang di mana, dari mana, akan membawa apa. Begitu juga dalam perjalanan haji. Nanti ustaz kita ni akan ke mana? Makkah dulu kah Madinah dulu? Madinah dulu. Nak buat apa di Madinah? Arba'in. Lepas dapat Arba'in, kita akan ke Makkah. Dari Makkah akan ke mana? Ke Padang Arafah. Dari Arafah nanti ke mana? Ke Muzdalifah. Dari Muzdalifah nanti ke mana lagi? Ke Mina. Selepas dari Mina, nafar awal, nafar akhir, akan balik ke Makkah. Selepas dari Makkah, kembali ke tanah air. Orang selalu ingin tahu dari mana mau ke mana. Padahal perjalanan itu singkat, pendek. Tapi ada perjalanan panjang dan orang tidak tahu dia dari mana dan dia akan ke mana. Inilah yang membuat manusia ini salah dalam menyikapi hidup, salah dalam berfikir, salah dalam berbuat, salah dalam beramal. Kesalahan itu berawal dari tiada tahu dari mana datang, sedang di mana, akan ke mana, dan apa yang akan kita bawa menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Dari mana kita ini datang? Maka Allah mengingatkan kita, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa iz. Mengapa diawali dengan wa iz? Ingatlah, kerana banyak orang yang tak ingat. Wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim. Ingatlah manakala Allah mengambil perjanjian daripada manusia, dan saat itu asyhada, tadi kita semua berkata asyhadu, aku bersaksi, tapi masa itu bukan asyhadu, asyhada, Allah mengambil persaksian. Asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi, tapi masa itu asyhada, Allah mengambil persaksian dari seluruh manusia. Saat itu Allah bertanya dengan satu pertanyaan, alastu bi rabbikum, bukankah aku ini Rabb kamu? Semua manusia menjawab, bala syahidna, kami bersaksi engkaulah Rabb kami, tiada yang lain. Itulah kemurnian tauhid di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kemudian manakala sampai ke dunia dia berubah. Antaqulu yaumal qiyamah, ketika pada akhirnya kamu berkata, inna kunna an hadza ghafilin, kami tak ingat, kami lupa, dan kami lalai. Berapa lama di alam yang pertama ini? Ada menyebutnya alam roh, ada menyebutnya alam arwah. Keduanya betul, tak salah. Bila dia satu tunggal roh, kalau dua rohani, kalau tiga arwah, maka satu, dua, tiga arwah. Bila satu kitab, kalau dua kitabani, kalau banyak kutub. Kalau satu masjid, kalau dua masjidani, kalau banyak masajid.
jamak dan mufrad dalam bahasa Arab. Ini beza bahasa Melayu dengan bahasa Melayu. Kalau bahasa Melayu hanya ulang saja. Bila satu masjid, kalau banyak masjid-masjid. Bila satu ustaz, kalau banyak ustaz-ustaz. Tapi dalam bahasa Arab, bila ada orang menghafaz 10 kata, maka automatically dia sudah menghafaz 20. Sebab yang tunggal dan yang jamak mesti kena ingat baik-baik. 1 roh, 2 rohani, 3 arwah. Mengapa disebut roh? Sebab dia roh. Mengapa disebut arwah? Sebab ada arwah saya, ada roh tuan, ada roh puan, ada roh orang tua, ada roh anak. Semua roh berkumpul. Saat itulah belum ada kuku, belum ada darah, belum ada bulu, belum ada daging, belum ada tulang, belum ada apapun, hanya roh saja. Dan itulah kemurnian di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Berapa lama di alam roh ini? Allah tak bagi tahu kita berapa lama, duduk kat mana, bagaimana bentuknya. Datang orang Yahudi bertanya, yas'alunaka 'anir ruh. Bila mereka bertanya kepadamu tentang roh, qulir ruhu min amri rabbi, katakan roh urusan Allah. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila, tidaklah kamu diberi ilmu tentang roh illa qalila, melainkan sedikit sahaja. Tentang masalah harta dalam Al-Quran, walakum nisfu ma taraka azwajukum illam yakul lahunna walada, kamu dapat setengah harta istrimu bila tidak ada anak. Fa in kana lahunna waladun falakumur rubu', bila ada anak maka kamu dapat 1/4. Walahunna rubu' illam yakul lakum walada, istrimu dapat 1/4 bila engkau mati tak ada anak. Falahunna thumunu in kana lakum waladun falahunna thumunu, tapi bila kamu ada anak maka istri mendapat 1/8. Apa maknanya? Ini masalah harta disebutkan setengah, 1/4, 1/2. Tapi dalam masalah roh, tak perlu kamu kaji roh di mana, bentuknya macam apa, dia dibuat dari apa. Kamu cukup tahu saja bahawa roh sudah berjanji di hadapan Allah. Jangan khianati janji roh yang sudah berkata Rabbunallah. Maka kita ulang sehari semalam 17 kali yang fardu saja, sedangkan tambah lagi tahiyatul masjid, qabliyah, ba'diyah, duha, tahajud, witir, semua itu mengingatkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Agama Islam agama yang paling berani berkata tidak. Banyak orang yang berani berkata ya. Adakah Arab? Ya. Adakah hari kiamat? Ya. Adakah surga? Ya. Tapi Islam awal-awal sampai mengatakan tidak. Katakan tidak. La ilaha illallah, la haula wala quwata illa billah. Maka orang yang takut berkata tidak, susah dia untuk menjalankan agama Islam. Katakan tidak untuk khamar, katakan tidak untuk zina, katakan tidak untuk syirik. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar. Susah orang untuk menolak, berkata tidak. Ini ada wang haram, maukah kamu mengambilnya? Sebenarnya ini haram, tapi kerana sudah ada, apa boleh buat? Susah untuk berkata tidak. Islam mengajarkan kita berkata walaupun pahit, wa in hurriqata wa in qutta'ta, walaupun kau bakar, walaupun kau dikerat, dipotong, kau mesti berkata sekali tidak. Tidak. Hai Bilal, katakan Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Taghut, Naham, ini adalah Tuhan Ahad. Ahad. Maka dia berkata tidak, aku hanya berkata Ahad. Buka baju dia, kulit dia yang tipis itu letakkan di atas batu yang panas, timpakan pula batu yang besar ke atas perut dia. Mungkin dia akan berkata ya, ya. Bilal tetap juga berkata Ahad, Ahad, hanya tunggal
esa, tak berbilang. Itulah yang tadi kita baca dalam 2 rakaat qabliyah subuh. Rakaat pertama, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud. Jelas aku tak sembah yang kamu sembah, kamu pun tak menyembah yang aku sembah. Lakum dinukum waliyadin. Pada rakaat kedua, qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ini ajaran yang keras, bukan bencikan orang lain, tidak, tapi dia mengajarkan asyidda'u 'alal kufar, asyidda'u 'alal kufar ruhama bainahum. Tegas kepada orang yang menutupi kebenaran, tapi berkasih sayang bersama orang-orang yang memperjuangkan hak dalam kebenaran. Habis alam pertama bernama alam roh, alam arwah, masuklah kita ke alam yang kedua. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfah. Kamu diciptakan 40 hari dalam rahim ibumu dalam bentuk nutfah air. Thumma yakunu 'alaqatan misla dhalik. Berubah 40 hari dalam bentuk darah. Thumma yakunu mudghatan misla dhalik. Berubah 40 hari dalam bentuk daging. Mudghah, segumpal, segenggam. 40 hari air, 40 hari darah, 40 hari daging. Setelah berumur 40 hari, 40 hari, 40 hari kali 3, 120 hari. Thumma yursalul malaku. Allah kirimkan malaikat. Apa guna Allah kirim malaikat? Allah kirim malaikat membawa roh yang sudah siap bersaksi di hadapan Allah masuk ke dalam rahim yang umurnya 120 hari. Kita perhatikan baik-baik. Yursalul malaku, malaikat dikirim membawa roh. Jadi roh itu mulia, datangnya dibawa malaikat, akan kembali nanti pun dibawa kembali oleh malaikat. Jadi jangan bayangkan roh itu mencari-cari, aku nak masuk ke mana ni? Roh sudah ditetapkan Allah masuk. Kalau begitulah keyakinan seorang muslim, tidak akan ada seorang anak menderhaka kepada ibu. Aku malu punya ibu macam engkau. Dan tidak akan ada seorang ibu yang membuang anak. Aku malu punya anak macam engkau. Kerana ibu berkeyakinan anak ini Allah pilihkan untuk aku. Dan anak pun berkata, aku tak pernah memilih engkau menjadi ibuku. Allah lah yang sudah pilihkan engkau. Dan pilihan paling mulia adalah pilihan Allah subhanahu wa ta'ala. Maka kita tak boleh bencikan orang kerana suku bangsanya. Kita tak boleh bencikan dia. Hai kamu orang Europe, hai kamu orang, kerana malaikat tidak pernah bagi dia pilihan. Saya tak pernah memilih untuk menjadi orang Melayu Riau, dan puan-tuan pula tak pernah memilih untuk menjadi orang Melayu di Kuching, Sarawak. Kerana itu pilihan Allah, bukan kita memilih. Tapi ada pada masa tertentu kita memilih. Saat ini saya sedang memilih untuk berbicara atau tidak berbicara. Saat ini saya sedang memilih untuk minum atau tidak minum. Allah berikan kudrat iradat untuk memilih. Wa nafsin wa ma sawaha, demi jiwa dan penciptaannya. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah berikan dua jalan, jalan baik dan jalan buruk. Qad aflaha man zakkaha. Beruntunglah orang mensucikan hatinya, dia pilih jalan baik. Wa qad khaba man dassaha. Merugilah orang yang dia kotori jiwanya, lalu dia pilih jalan buruk. Maka saat itu Allah pilihkan saya masuk ke dalam rahim seorang perempuan, bunda saya yang mengandungkan 9 bulan 10 hari. Tempatnya tempat mulia. Ana Rahman, aku ni Rahman. Manakala kita buka Quran, yang pertama di antara Asmaul Husna dia sebut Bismillahirrahmanirrahim. Ana Rahman, aku ni Rahman.
syaqaqtur rahim wa ja'altu lahu isman min ismi. Rahim diambil dari namaku. Rahim bukan bahasa Melayu, rahim bukan bahasa Malaysia, rahim dari Asmaul Husna. Ana Rahman, aku ni maha penyayang, maha pengasih. Aku ciptakan satu makhluk dari namaku, makhluk itu bernama Rahim. Boleh bayangkan bila tak ada rahim, maka bercampurlah janin anak tu dengan apa yang kita makan malam tadi. Tapi kerana ada rahim, maka terjaga, terpeliharalah dia. Tidak ada tempat yang paling layak, paling selesa di dunia ini daripada rahim. Maka tidak ada berita kita dengar ada rahim anak yang keluar kerana kepanasan di Afrika Utara. Tidak ada anak yang membeku kerana dia dihamilkan oleh seorang perempuan di kutub utara, kutub selatan. Kerana tempat itu dijaga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka berapa lama pula dia di dalam? 9 bulan 10 hari dikandung ibu. Andai engkau gendong, engkau peluk ibundamu, kau bawa dia ke Makkah Al-Mukarramah berhaji berjalan kaki, belum tentu engkau dapat membalas budi baiknya, kerana engkau pernah menumpang bukan dalam bilik rumahnya, bukan dalam kamarnya, tapi dalam dirinya engkau berada. Maka ketika ada seorang lelaki datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku ingin mati syahid. Bila aku mati syahid, aku tidak akan merasakan sakaratul maut. Bila aku mati syahid, aku tidak akan merasakan azab kubur. Bila aku mati syahid, aku tidak akan merasakan hisab. Aku terus saja masuk ke dalam surga. Nabi bertanya, alaka min ummin, adakah ibumu masih hidup? Dia menjawab, na'am, masih hidup. Apa kata Nabi? Ilzam rijlaiha fathammal jannah. Kau jaga baik-baik tapak kakinya, kau dapati surga di sana. Al jannatu, surga, tahta aqdamil ummahat, di bawah tapak kaki ibu. Kerana inilah alam yang kedua. Tapi di alam kedua ni pun belum juga ada amal. Inna khalaqanal insana min nutfatin amsyaj. Kami jadikan manusia itu dari nutfah yang bercampur. Nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Kami jadikan dia sami'an, mendengar, basira, melihat. Selama di alam rahim, anak sudah boleh mendengar dan boleh melihat. Itulah mengapa perempuan membaca Al-Quran, banyak-banyak bersalawat, banyak-banyak berzikir. Mengapa? Kerana anak akan tenang manakala mendengar ibunya bersalawat, berzikir, baca Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'allamal Quran, khalaqal insan, 'allamahul bayan. Tenanglah anaknya di dalam, kerana anak pun mendengar. Ain Shams University Kahirah membuat suatu research bagaimana seorang ibu yang mengandung anak mendengarkan Al-Quran setiap hari. Selepas anak itu lahir, diperdengarkan muzik, si anak menangis. Dia tak selesa, dia tak tenang, dia tak nak makan, dia tak nak menyusu. Sebab apa? Sebab dia dengar sesuatu yang berbeza daripada yang dia dengar selama ini. Manakala dimatikan muzik lalu dihidupkan suara Al-Quran, maka dia pun tenang. Dimatikan suara Al-Quran, dihidupkan kembali muzik, dia pun risau. Begitulah membiasakan mendidik dari sejak bila anak ini dididik. Ada orang berkata anak ini dididik manakala dia setelah lahir ke dunia, manakala dia boleh berjalan berbicara. Terlambat sudah, sebab dia mula dididik dari mulai di dalam alam rahim, kerana dia sudah boleh mendengar dan melihat. Sampai masanya dia pun keluar juga. Sekarang medical sudah maju, maka 9 bulan 10 hari bila dia tidak keluar, dia adakan amaliyah, kata orang Arab, sesar. Tapi hari ini, dulu tak begitu. Dalam kitab-kitab fiqh
dia sebut boleh janin itu berada di alam rahim sampai 2 tahun. Kerana zaman dulu orang hanya menunggu saja. Anak awak belum lahirkah? Belum. 2 tahun dia tunggu. Kalau 2 tahun baru lahir, bergigi dia lahir. 2 tahun. Itu urusan Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah huwallazi akhrajakum min butuni ummahatikum. Tak disebut dia yang keluar, tidak. Akhraja, dia yang mengeluarkan kamu dari perut rahim bunda kamu. La ta'lamuna syai'a. Kamu tak tahu apa-apa. Kamu tak tahu apa-apa. Nama kamu pun kamu tak tahu. Selepas itu barulah orang memberikan nama untuk kamu. Siapa ni? Siapa nama ni? Belum ada nama lagi. Tunggulah 7 hari baru kita bagi nama. Siapa nama dia ni? Siapa nak? Kita bagi sebab dia anak pertama, kita panggil sajalah Sulong. Dia tak ada nama. Nama pun tak ada. Orang lain bagi kita nama. Apa yang diangkuhkan, apa yang disambungkan, apa yang dibesarkan, nama engkau pun engkau tak tahu. Sampai akhirnya orang bagi nama yang baik pada hari ke-7. Nama yang baik adalah nama yang disandingkan dengan nama Asmaul Husna. Kita bagilah dia nama Abdullah, kita bagi dia nama Abdul Rahman, kita bagi dia nama Abdul Rahim, kita bagi dia nama Abdul Samad. Selepas itu barulah dia pun diakikahkan. Kullu mauludin rahinatun biaqiqatihi. Setiap anak yang lahir itu maka ianya rahinah, tergadai. Bila kita tak ada wang, kita gadaikan tanah, kita gadaikan cincin, lalu kita dah ada, kita tebus balik, maka anak-anak ni tergadai. Bagaimana cara menebusnya? Tuzbahu anhu yawma sabi'ihi. Dipotongkan, sembelihkan kambing pada hari yang ke-7. Yuhlaku, dicukurkan rambutnya, dicukur, dipotonglah rambut Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Husain, ditimbang seberat perak. Kenapa ada orang membuat emas? Itu qiyas. Yang dilakukan Sayyidatuna Fatimah radhiyallahu anha adalah perak. Dia buat emas baik kerana nilainya lebih tinggi. Wa yusamma, kasih nama yang elok, yang baik. Potongkan kambing, berikan nama, cukurkan rambut, bersyukur kepada Allah. Orang pun jiran, tetangga datang, barakallahu laka fil mawhub. Semoga Allah memberikan berkah pada anakmu. Wa syakartal wahib. Semoga engkau bersyukur pada dia yang memberikan anak untukmu. Wa ruzikta birrahu. Semoga engkau dapat bakti anakmu yang soleh. Wa balagha asyuddahu. Sampai pula lah dia kepada umur dewasa yang diharap-harapkan. Sampailah anak lahir ke dunia. Yang pertama dibisikkan ke telinganya kalimat tauhid. Sebagaimana azana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sendiri yang azan ke telinga Sayyidina Al-Hasan, ke telinga Sayyidina Al-Husain, azanas salah, sebagaimana azan salat. Hadis riwayat Imam At-Tirmidzi dalam kitab Jami' At-Tirmidzi, atau nama lainnya Sunan At-Tirmidzi. Hadisnya hadisun hasan. Bila ada orang yang ragu nak mengazankan anak ke telinga bayi, dah azankan, saya ragu ni hadis ni dhaif. Andai hadis itu dhaif pun tetap boleh dipakai selama dia cukup 5 syarat. Bukan dalam masalah akidah tauhid, bukan dalam masalah halal haram. Tidak ada periwayatnya yang kadzab, pendusta. Dia masih bernaung di bawah hadis sahih. Dan untuk fadail a'mal, apa kata Imam An-Nawawi? Imam Yahya Ibnu Syaraf Ibnu Murri Ibnu Husain Ibnu Muhammad An-Nawawi meninggal 676. Imam kedua mazhab terbesar dalam mazhab Syafi'i. Ittafaqal ulama 'ala al-'amal bil hadis ad-dha'if fi fadail a'mal. Sepakat ulama boleh mengamalkan hadis dhaif untuk fadail amal. Tapi hari ini ada orang yang mempermasalahkan hadis dhaif. Jangan baca kitab fadail amal sebab di sana ada banyak hadis dhaif. Bila fadail amal ditolak sebab kerana banyak hadis dhaif,
maka orang akan campakkan Sunan Tirmizi, kerana dalam Sunan Tirmizi pun ada hadis dhaif. Orang akan buang Sunan Nasa'i, Sunan Ibnu Majah, Sunan Abu Daud, kerana di dalam kitab Sunan yang 4 ini pun banyak hadis dhaif. Orang akan buang kitab Musnad Ahmad bin Ambal, isinya 40.000 hadis, kerana di dalam itu pun banyak juga hadis dhaif. Ulama tidak pernah mempermasalahkan hadis dhaif untuk fadail a'mal, dan ulama-ulama tahu kaedah itu sejak masa silam. Maka mengazankan bayi di telinga sebelah kanan bukan hadis dhaif. Imam Tirmizi berkata hadithun hasan, paling tinggi sahih, di bawah sahih dhaif, hasan, di bawah hasan dhaif, di bawah dhaif maudhu'. Bila cukup 5 syarat maka dia sahih. Syarat pertama, sanad bersambung. Syarat kedua, periwayatnya adil. Syarat ketiga, periwayatnya dhabit, kuat ingatan. Syarat keempat, tidak ada syaz, tak bercanggah dengan hadis lain. Syarat yang kelima, tidak syaz wal illah, tak ada illat sebab yang merosakkan hadis itu. Bila cukup 5 syarat dia sahih. Tapi dia cukup 4 syarat, kurang 1 syarat. Ada periwayatnya yang kurang dhabit, dia dhabit, kuat ingatan, tapi kurang sedikit, maka hadisnya turun menjadi hadithun hasan. Maka hadis mengazankan ke telinga bayi, hadis hasan. Maka diazankanlah ke telinga bayi sebelah kanan. Manakala saya sampai, datanglah telefon, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustaz Abdul Samad, betul, ini Ustaz, anak Ustaz akan melahir. Saya tak boleh datang ke hospital sebab saya nak bagi tazkirah 1 Muharram, tahun baru hijrah. Jadi macam mana? Ya, dia lahir sajalah, takkan tunggu saya balik. Lepas anak saya lahir 1 Muharram, barulah saya datang ke hospital nak mengazankan ke telinga sebelah kanan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itulah kalimat yang pertama. Orang yang tak faham dengan ini, dia apa orang Islam ni? Anak belum pandai lagi berkata, berbicara, mengapa dibisikkan Allahu Akbar? Bukan dia faham. Tapi orang yang mengerti ajaran Islam, ayah sedang mengingatkan, wahai anakku, sebelum kau lahir ke dunia, engkau sudah mendengar kata ini di alam roh. Aku hanya nak ingatkan engkau saja sekali lagi, bahawa Rabb engkau Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Dulu kau sudah bersaksi, hari ini ku ingatkan engkau, bersaksilah nak, tiada Rabb, tiada Tuhan selain Allah. Sekarang aku yang ingat, engkau tak ingat. Aku ingatkan engkau, tapi nanti sampai masanya aku pun tak ingat, kau yang ingat, maka engkau pula yang ingatkan aku di telingaku sebelah kanan. Bila itu? Saat masa sakaratul maut tiba. Berapa kali kita minta tentang mati? Wa taubatan qabla al-maut, wa rahmatan 'inda al-maut, wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut. 4 kali. Bila doa tuan imam itu jelas, anak-anak kita pun mengaminkan. Wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut. Mati amat sangat memberatkan. Ada yang berkata seperti tebasan pedang di tempat yang sama beratus kali. Ada yang mengatakan seperti kambing yang dikuliti hidup-hidup dalam bernyawa. Ada yang mengatakan seperti duri yang ditarik dari kulit yang basah, lalu terikut kulit daging itu ke dalam duri itu. Tak terbayangkan. Kita hanya mampu berkata Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut. Makanya dibacakanlah surah Yasin manakala masa yang berat itu. La tuqra'u fi amrin asirin, bila dibacakan pada perkara yang susah, illa yassarahullah, maka Allah akan bagi kemudahan. Begitu kata Imam Abul Fida Ismail Ibnu Katsir dalam tafsir Al-Quranil Azim.
tafsir Ibnu Katsir dalam muqaddimah surah Yasin tentang keutamaan surah ini. Di samping dia boleh menghapuskan dosa, man qara'a Yasin fi lailatin, sesiapa yang membaca surah Yasin pada suatu malam, asbaha maghfuran lah, subuhnya dia sudah diampunkan Allah. Tapi tak hanya setakat itu, bila dia dibacakan pada orang yang susah saat sakaratul maut, illa yassarahullah, turunlah rahmat. Bila dibacakan di rumah, turun rahmat ke rumah. Bila dibacakan ke bilik, turun rahmat dalam bilik. Bila dibacakan di rumah, di tempat orang yang banyak ada sakit, turun rahmat pada orang yang sakit. Bila dibacakan di kubur, turun rahmat di pemakaman kubur. Bila dibacakan pada orang yang akan mati, maka turunlah rahmat daripada bacaan itu. Wa nunazzilu minal Qur'an, kami turunkan Quran, ma huwa syifa, penawar dan obat, wa rahmah, dia adalah syifa dan rahmah, rahmat. Wa idza quri'al Qur'an, kalau dibacakan Quran, fastami'u, dengar baik-baik, wa ansitu, mulut diam, la'allakum turhamun, maka turunlah rahmat-rahmat. Selepas itu anak pun mula disusukan ibunya, syahraini haulaini kamilaini, 2 tahun lamanya. Ini hak anak. Bila tidak diberi, dia akan menuntut. Ada seorang perempuan datang menjumpai Nabi, dia dalam maaf berzina. Ya Rasulullah, aku ingin taubat, rajamlah aku, lempar batu sampai mati, kerana aku sudah menikah tapi berzina. Asyaikh wa syaikhatu, bila ada seorang perempuan berzina, lelaki berzina, dan dia sudah menikah tapi tetap juga berzina, farjumuhumal battah, tanam dalam tanah kubur sekerat badan, lempar batu sampai mati, tiada ampunan. La ta'khudhukum ra'fatun fi dinillah, jangan ada rasa kasihan kerana menegakkan hukum agama Allah, bukan kerana zalim aniaya, tapi kerana menjaga generasi yang akan datang supaya tidak dirosakkan oleh zina. Tapi Nabi tidak mau rajam dia. Nabi tahu dia sedang mengandung, lahirkan anakmu dulu, kerana anak dalam perutmu tiada berdosa. Selepas anak lahir, dia datang lagi, ya Rasulullah, ya, anakku sudah lahir, susukan anakmu 2 tahun, kerana ia ada hak dalam dirimu. Selepas 2 tahun dia datang lagi, anakku sudah 2 tahun, barulah dia dirajam sampai mati. Ini menunjukkan, andai ada perempuan pezina sekalipun, maka hak menyusukan anak 2 tahun tetap ada pada diri perempuan. Lelaki yang baik, dia akan ingatkan istrinya. Perempuan yang baik, dia tahu hak-hak anaknya. Bila tidak, maka dia menjadi orang-orang yang tidak memberikan hak orang lain. Selepas itu dia pun dididik. Muru auladakum bis salah, suruh anak kamu salat, wahum abna'u sab'a sinin, umur 7. Ada apa dengan 7? Kerana 6 tahun disebut orang zaman sekarang the golden age, umur golden, emas, usia emas. Umur 6 tahun dia tak perlu tengok kertas ulang hafaz, dia cukup mendengar saja dia sudah baca ingat. Kita tak pernah menghafaz Al-Fatihah. Tiada satu pun di antara kita di masjid ini menghafaz Al-Fatihah pakai kertas. Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanirrahim, Maliki yaumiddin. Mengapa kita hafaz Al-Fatihah? Kerana mendengar sahaja. Maka anak-anak dibawa ke masjid, dia mendengar bacaan imam, dia hafaz Al-Fatihah. Imam baca Ar-Rahman, imam baca Al-Hakumut Takatsur, imam banyak surah-surah pendek yang kita tak pernah hafazkan. Lihat mushaf. Amma yatasa'alun, hampir kita tak pernah hafazkan pakai mushaf. Membaca surah Yasin, banyak di antara kita hafaz surah Yasin. Tuan hafaz surah Yasin? Ya, puan? Ya. Boleh bacakan? Kalau ramai saya hafaz. Kalau sendiri takut berbelok ke simpang yang lain. Maka ini kerana mendengar. Maklumat pertama kita dapat melalui telinga. Inna sam'a wal basar wal fuad. Nabi tak pakai basar kerana dia tak boleh baca. Dia ummi, buta huruf, tak boleh baca Quran. Tapi mengapa dia hafaz Quran? Dia hanya pakai sam'a saja.
Jibril membaca, dia mendengar. Nabi membaca, sahabat mendengar. Sahabat membaca, tabi'in mendengar. Tabi'in membaca, tabi'in mendengar. Guru kita membaca, kita mendengar. Siapa yang belajar Quran tidak mendengar, hanya membaca, maka pasti dia akan salah. Kahaya aso. Ini orang yang hanya membaca tak mendengar. Kerana dia hanya baca, tapi manakala dia dengar bunyi dari tuan guru, barulah dia tahu. Kaf ya ain sad. Mana ada dal di situ? Kenapa awak baca qalqalah? Ini bukan membaca, tapi mendengar. Kerana Quran turun bukan kertas yang melayang-layang dari langit, tapi Quran adalah suara yang didengar Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka anak perdengarkanlah. Beruntung bertuah anak-anak yang sudah belajar di Ma'had Tuan Habib Sayyid Habib Muhammad Ibnu Alawi Al-Attas. Semalam kami datang berkunjung, berziarah, melawat. Beruntung anak-anak yang sudah belajar di Ma'had Tahfiz Quran dari Cawangan, dari guru-guru dari Temboro. 2 ma'had sekali kami lawat semalam. Beruntung yang sudah meletakkan anak di tempat tahfiz Quran Tuan Guru Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari Al-Makki. Semua ini satu, jalannya saja berbeza. Satu dari Ma'had Al-Khairat, satu dari Ma'had Tuan Guru, satu Ma'had dari Tuan Habib. Tapi intinya adalah bagaimana memasukkan Al-Quran dalam kepala anak. Bila Quran dah masuk dalam kepala dia, dia nak jadi doktor medikal kah? Dia nak jadi arkitek kah? Dia nak jadi politik? Dia nak jadi apapun, dia boleh, sebab Al-Quran ada dalam kepala dia. Al-ilmu yahrusuka wal malu anta tahrusuhu. Pesan Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Bila kau tinggalkan harta, habis masa dia nak jaga harta. Tapi bila kau tinggalkan ilmu, ilmu itu yang akan jaga dia selamat daripada kekafiran, selamat daripada liberalism, selamat daripada sekular, selamat daripada segala yang merosakkan akal dia. Bila kau tinggalkan akhirat untuk dia, dunia akan bersimpuh sujud di kakinya. Tapi bila kau tinggalkan dunia, akhirat tak akan datang kepada dia. Maka pesan Yaqub sebelum meninggalkan anak-anaknya, apa kata Yaqub? Ma ta'buduna min ba'di. Bila aku mati nanti, aku tinggalkan kamu semua, kamu akan sembah apa? Dia tak tanya kamu akan makan apa, karena rezeki dijamin Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi, segala yang melata di atas muka bumi ini, illa 'alallahi rizquha, Allah menjamin rezekinya. Aku tak khawatir tinggalkan engkau makan apa. Yang aku khawatirkan iman engkau rosak disebabkan oleh dunia. Maka kita tinggalkan dia dengan ilmu, dengan agama, maka selamat dia fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibarat pokok kayu yang muda, keluar tunas, masih lagi hijau. Datang semut memakannya kerana dia manis, datang ulat menggigitnya kerana dia hijau muda. Tapi manakala dia sudah kokoh dan kuat, maka tidak ada satupun yang boleh merosakkannya. Tanaman yang kuat tadi adalah anak-anak kita. Ada orang yang terkeliru, tersalah. Mari kita tanamkan Islam dalam diri anak-anak kita. Allah tidak bagi kita tanah kosong. Anak itu datang bukan dalam keadaan kosong. Ini aku bagi engkau tanah kosong, tanamlah tanaman kelapa. Tidak begitu. Ini tanah sudah berisi, kita tidak disuruh tanam, kita hanya suruh jagalah. Jagalah. Sebelum masuk ke dalam rahim istrimu, dia sudah bersyahadat di hadapan Allah. Maka jaga syahadatnya itu, jangan sampai terpesongkan, terosakkan, terbelokkan oleh dunia. Maka bila sanggup engkau jaga, dari alam roh dia berkata, Antallah,
sampai ke alam rahim dijaga dengan zikir, selawat dan Quran, sampai ke alam dunia engkau bisikkan ke telinganya, tangan menunjuk, mulut mengajar. Tunjuk, ajar, Melayu. Mengapa disebut demikian? Tangan menunjuk, mulut mengajar. Mengapa belum baca Quran juga lagi? Mengapa belum bersembahyang subuh juga lagi? Alhamdulillah, subuh di masjid yang besar ini dengan jamaah yang melimpah ruah sampai keluar, yang hadir bukan cuma orang tua, tapi anak-anak kecil pun juga ikut, dan anak kecil pula mendengar tazkirah. Anak kecil, banyak anak kecil dengar tazkirah. Bila ada orang tua dengar tazkirah biasa, tapi anak kecil dengar tazkirah luar biasa. Sebab anak kecil ni bawaannya main, lompat, tidur. Tapi manakala anak kecil dengar tazkirah, masa depan Islam ada di tangan mereka insya-Allah. Bila orang tua dengar tazkirah, masa depan dia tak lama lagi. Sebab Ustaz Abdul Somad menyinggung perasaan hati orang tua. Masalah umur bukan tengok tua muda. Malaikat maut selalu memandang setiap hari. Innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Kematian yang selalu kamu takutkan, kamu lari itu, dia akan datang juga pada kamu. Datanglah orang Arab, dia buat kotak dari kayu, dia pun masuk ke dalam. Kenapa kamu masuk ke dalam? Supaya malaikat maut tak boleh tangkap saya. Turun ayat, Ainama takunu, dimanapun kamu berada, yudrikumul maut, mati akan mendatangi kamu, walau kuntum fi burujim musyayyadah, walaupun kamu dalam kotak yang kuat. Berapa lama di atas dunia ini? Tak lama, 63 tahun. Nabi Ibrahim AS 175. Turun kepada Nabi Musa makin sikit, 125. Kepada Nabi Muhammad 63. Abdul Somad entah 50. Tak lama. Inilah pentas dunia. Dari dalam tanah naik ke atas tanah, tak lama lagi masuk dalam tanah. Dari mana? Dari dalam tanah naik ke atas tanah. Tazkirah, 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 batuk mati. Bukan lama. Dari dalam tanah naik ke atas tanah, kerja, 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 mati. Apa yang nak buat? Orang yang paling rugi adalah pernah di atas tanah tapi tak pernah memikirkan yang ada di dalam tanah. Tapi saya tidak ingin selepas tazkirah ini puan tuan hilang semangat hidup. Lepas daripada ini, macam mana bisnes kita tuan? Saya fikir bisnes saya nak mati aja ni. Ini tak betul. Sebab dalam Islam diajarkan, bila engkau keluar daripada masjid, maka engkau katakan, Allahumma inni as'aluka min fadlik, ya Allah beri aku rezekimu. Bila masuk masjid, Allah maftahli abwaaba rahmatik, bukakan aku pintu rahmatmu. Tapi bila keluar daripada masjid, bukakan aku pintu rezeki-rezekimu. Lepas daripada masjid, idza qudiyatis salah, selepas salat, fantashiru fil ard, bertebaran di atas muka bumi Allah, cari rezeki Allah. Yang punya tanah bercocok tanam, berkebun, tanam dengan tanaman itu, berzakat, berinfak, bersedekah. Yang ada bisnes, yang ada perniagaan, maka dia uruskan perniagaannya. Nabi SAW berniaga, orang Makkah berniaga, satu surat khas untuk berniaga. Li'ilafi Quraisy, orang Quraisy berniaga. Ilafihim rihlatash shita'i was-shayf. Makkah di tengah, Syam di atas, Yaman di bawah. Makkah di bawahnya Yaman, di atasnya Syam, Jordan, Suriah, Lebanon, Palestin, 4 negeri. Makkah, Saudi Arabia, Yaman. Mereka ini antar negara.
internasional. Mereka bukan orang jahil, mereka bukan orang bodoh. Mereka bila berniaga, li'ilafi Quraisy, orang-orang Quraisy berniaga, ilafihim ri'atas syita, masa syita, musim sejuk, mereka pergi ke Yaman. Musim panas, mereka pergi ke Syam. Berniagaan, segala barang-barang mereka jual. Mengapa mereka disebut jahil? Mereka jahil kerana tak pernah memikirkan mati. Itu yang menyebabkan mereka jahil. Jadi bila saat ini ada orang profesor, PhD, tapi dia tak pernah berfikir tentang mati, itu PhD jahil. Ekonomik, medical, hebat, semua dia tahu, tapi dia tak pernah berfikir bila aku mati aku kan bawa apa. Al-Kayyisu, orang yang smart, yang cerdas itu siapa? Al-Kayyisu man dana nafsahu, yang sanggup menekan hawa nafsunya, dia kalahkan hawa nafsunya, syahwatnya. Wa amila lima ba'dal maut, dia berfikir apa yang akan aku bawa sesudah mati nanti. Datang Asi bin Wa'il membawa tulang yang sudah kering. Ya Muhammad, ya, ayuhyi rabbuka hadzal idhama ba'dama baliya wa ramma, apakah Rabbmu sanggup menghidupkan tulang yang kering ini? Kerana tulang yang sudah tak ada bercorak berwarna, yang sudah tak ada daging dan lemak, apa sanggup dia bisa hidup, boleh hidup lagi? Nabi diam. Nabi tak boleh berkata bila tak ada wahyu. Datang Jibril membawakan wahyu. Qul, katakan kepada dia ya Muhammad, qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marrah, katakan kepada mereka siapa yang menghidupkan tulang itu pertama kali. Bila menciptakan yang sebelumnya tidak ada menjadi ada, dan dia mampu, apalagi menciptakan yang pernah ada kemudian menjadi tidak ada, kemudian dia ubah lagi menjadi ada. Mudah bagi dia. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Apa yang susah bagi dia? Tak ada yang susah. Maka Abdul Somad pernah ada, selepas itu dia pun mati. Yang pertama kali jantung berhenti berdetak. Bila jantung berhenti maka darah membeku. Hari ini darah masih mengalir. Bila luka darah keluar. Kenapa darah mengalir? Karena jantung berdetup, jantung berdetak. Bila jantung berhenti maka darah berhenti. Bila darah berhenti berubah menjadi nanah. Bila darah berubah menjadi nanah, masa berbusuk berbau, maka datanglah cacing, ulat akan memakannya. Ketika kita masuk ke dalam tanah, mati yang pertama kali membusuk adalah biji mata, menghitam. Banyak perempuan takut mata dia hitam, maka dia potongkan timun, dia letak kat mata. Takut mata dia hitam. Belum mati dah hitam. Kenapa mata pertama kali membusuk? Sebab isinya air. Air pecah, kering, air busuk. Selepas itu yang membusuk perut, dia mulai menggelembung dan meletus. Ada satu makhluk yang tak berkulit, dia tiada kulit, maka dia tak boleh hidup di atas tanah kerana tak tahan cahaya matahari. Dia tak ada mata. Andai dia ada di atas dunia, dia tak boleh makan, sebab dia pun tak boleh tengok, dia tak ada mata. Tapi Allah Maha Adil. Aku tak bagi kulit, aku tak bagi kaki, aku tak bagi mata, tapi aku bagi hidung yang amat sangat tajam. Dialah makhluk bernama cacing tanah. Cacing, dia boleh mencium jauh 1 kilometer. Bila Abdul Somad mati dikubur di sini, maka dari 1 kilometer semua cacing berkata, mari kita serbu sebab ada barang baru. Dari tanah, corak macam tanah, dicium bau tanah, akan menjadi makanan cacing tanah. Apa yang disombongkan? Tapi kalau saya mati, cacing tak terlalu senang. Dia tengok tulang saja, kata dia. Mati. Yang cantik mati, yang buruk mati, yang kaya mati, yang miskin mati, yang penguasa mati, yang rakyat jelata mati. Semuanya akan mati. Fir'aun mati, Musa meninggal dunia, Namrus mati, Ibrahim meninggal dunia, Muhammad SAW meninggalkan dunia, Abu Jahal, Abu Lahab mati. Semuanya menghadap Allah. Yang berbeza apa? Apa yang pernah dibuat, apa yang akan dibawa sebagai bekal menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada satu tetes madu tertumpah,
datang semut menjilat, manis. Dia jilat pertama kali manis, lepas itu dia tak pergi, tapi dia jilat kedua, jilat ketiga, sampai akhirnya kaki dia terperosok ke dalam madu itu, dan madu mula menarik, dan dia pun mati di dalam manisnya madu. Nasib semut pada satu tetes madu. Lalu semut yang lain, semut lain lalu dia tengok, ada orang mati dalam madu, dan dia tidak ambil iktibar pelajaran. Dia mula jilat semula, manis juga. Tak lama sesudah itu dia pun masuk juga ke tempat yang sama. Datang semut ketiga, datang semut keempat, datang semut kelima, datang semut keenam. Tak satu pun semut tegak memberikan pelajaran. Apalah salahnya satu semut tegak? Ya ayyuhallazina amanu, wahai saudara-saudaraku semut sekalian, ambillah iktibar pelajaran. Fa'tabiru ya ulil absar a'allakum tuflihun. Tak ada yang nak berikan pelajaran. Nasib semut mati dalam tetesan madu. Tapi katanya bila madu asli semut tak nak. Semut zaman dulu, semut sekarang pun sudah suka madu. Maka matilah kita dalam manisnya dunia. Ad-dunya hulwun khudrun hulwun. Dunia ini warnanya hijau sebab mata kita suka tengok yang hijau. Nabi SAW berwarna hijau. Burdatun khadra, di atas pundaknya ada burdah berwarna hijau. Bahkan imamah sorban Nabi ada berwarna hijau. Taman Raudah berwarna hijau. Pakaian penghuni surga sundusin khudrun wa istabraqa. Surga diisi dengan sutra-sutra berwarna hijau. Kubah al-qubbatul khadra, kurbah pun berwarna hijau. Maka mata menengok yang berwarna hijau. Nabi SAW menjelaskan kita tentang hidup. Katanya dunia ini hijau dan rasanya manis. Maka kalau sudah menengok yang hijau, orang terlena. Oh, indahnya taman kebun yang hijau. Kalau sudah merasakan yang manis, orang terlena. Oh, manisnya, sampai dia lupa bahawa ini semua akan tinggal. Lalu sampai masanya dia pun mati. Apa yang pertama kali dilakukan? Memejamkan mata, kerana mata menengok roh keluar. Terasa sejuk dari ujung kaki, naik sampai ke lutut, naik ke pinggang, naik, sejuk rasanya. Lalu kemudian berhembus dia dari mulut. Biji mata menengok roh keluar. Makanya orang mati semua matanya terbuka lebar. Maka kalau anak sayang kepada ayah bunda, dialah yang memejamkan. Allahumma ghafir li abi wa ummi, ampunkan emak dan ayahku ya Allah. Warfa' darajatahu ma'al ghabirin, dan angkat derajatnya bersama orang-orang yang saleh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalau anak belajar agama. Tapi kalau tidak, maka dia tengok mata terbuka, dia pun takut. Jangankan nak pejamkan mata, dia pun takut. Lalu lepas tu dia ambil handphone, dia ambil gambar. Bukan dia nak tolong kita, tapi bila dia diajar agama, dia tahu apa yang mesti dilakukan pada orang sakaratul maut, apa yang mesti dilakukan pada orang sakit, apa yang mesti dilakukan pada orang yang sudah meninggal dunia, roh sudah meninggalkan jasad. Maka jasad pun menjadi tak bermakna. Mengapa subuh ni orang masih dengar cakap Abdul Somad? Kerana roh masih bersemayam di dalam jasad. Mari kita dengarkan tazkirah yang akan disampaikan Al-Mukarram Abdul Somad. Bila roh keluar jasad, berubah dari Al-Mukarram menjadi Al-Marhum. Allah yarham, Allah merahmatinya. Doa sahabat kerabat. Rumah itu engkau yang buat, rumah itu engkau yang carikan arkiteknya, rumah itu engkau yang bina. Tapi manakala engkau mati, roh berpisah dengan jasad, tiada sejengkal pun di rumah itu mau menerima engkau. Dulu anak berkata, itu bilik ayah. Dulu isteri berkata, ini bilik suami saya. Tapi manakala kita mati, hanya setakat sehari semalam saja. Itu pun kalau menunggu anak yang dari negeri lain belum tiba. Tapi tidak sampai lama. Selepas itu mereka pun akan membawa ke tempat yang baru, ke tempat yang paling sejuk, tempat paling gelap,
tempat paling sempit bernama kubur. Maka ada satu buku berjudul Malam Pertama di Alam Barzakh. Selepas itu orang pun akan ucapkan salam, tapi kita tak lagi nampak. Assalamualaikum ya ahlad diyar minal mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun yarhamullahu almustaqdimin wal mustakhirin nas'alullah lana wa lakumul afiyah. Berpindah ke alam yang keempat bernama alam barzakh. Air laut tak masuk ke air sungai, air sungai tak masin. Kerana apa? Karena Allah jaga dengan barzakh. Surat Ar-Rahman, bainahuma barzakhul la yabghiyan. Antara air laut dan air sungai ada barzakh, maka dia tidak bercampur. Maka dunia ini dia tak disebut di dunia sebab dia dah mati, tapi dia tidak disebut di akhirat kerana dunia belum kiamat. Tidak dunia, tidak akhirat. Alam antara dunia dan akhirat, alam barzakh. Di mana dia sekarang? Sudah pindah. Ustaz Abdul Somad yang dulu datang ke Kuching masih di Riau kah? Sudah pindah. Pindah ke Jakarta, pindah ke alam barzakh. Lalu kemudian masyarakat Kuching berkirim, oh, untuk almarhum Abdul Somad Al-Fatihah. Sampaikah bacaan Al-Fatihah ni? Sampai. Mengapa sampai? Sebab Nabi berpesan bila ada orang mati, asri'u, cepat-cepat kuburkan. Selepas kuburkan, bacakan pada bagian kepalanya Al-Fatihah, pada bagian kakinya akhir Al-Baqarah 3 ayat, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Hadis riwayat At-Tabrani. Pesan Abdullah ibnu Umar, anak Sayyidina Umar bin Khattab, bila aku mati nanti, bacakan pada bagian kepalaku pangkal Al-Baqarah, alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, 5 ayat sampai wa ulaika humul muflihun. Pada bagian kaki bacakan ujung Al-Baqarah 3 ayat, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, sampai habis. Hadis riwayat Imam dalam Sunan Al-Kubra Imam Al-Baihaqi, isnaduhu jayyid, sanadnya jayyid. Apa kata mazhab Syafi'i? Disebutkan oleh Imam An-Nawawi, wa in khatimul Qur'ana, kalau mereka sanggup mampu membaca sekhatam Al-Quran, fahuwa hasanun, lagi elok. Sekhatam Al-Quran. Kami tak sanggup baca sekhatam ustaz, hatinya Al-Quran. Likulli syai'in qalbun, segala sesuatu punya hati. Wa qalbul Quran Yasin, hatinya Quran adalah Yasin. Quran sekhatam. Yang anak-anak tahfiz Quran semalam, dia tak perlu buka Quran, dia baca saja. Manakala sekhatam dia hadiahkan pada orang tuanya. Oh, beruntung bertuah orang punya anak hafaz Quran, kepala dia terjaga dari dosa. Kita mati dia bacakan Quran, dia tak perlu buka Quran. Tapi yang tak hafaz Quran, dia baca Yasin. Yasin pun tak sanggup, paling pendek Ummul Quran Al-Fatihah. Ummul Quran Al-Fatihah pun tak sanggup, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Apa lagi yang boleh kita bacakan? Kalaulah Al-Fatihah tak sampai, kata Sayyid Usamah Mansi Al-Hasani Al-Maliki, kalaulah Fatihah tak sampai, takkan dia bacakan Fatihah dalam solat jenazah. Allahu Akbar Al-Fatihah, Allahu Akbar salawat, Allahu Akbar doa, Allahu Akbar. Bila nak ingin tambah doa, andai pun tidak cukup Assalamualaikum warahmatullahi. Bila tak sampai, takkan baca Al-Fatihah. Bila Fatihah tak sampai, Allahu Akbar, Fatihah tak sampai. Sampai Fatihah, menunjukkan bahawa Fatihah sampai. Saya dah sebutkan dalil, saya dah sebutkan rasio akal, dia kata tak sampai. Saya kehabisan dalil, tak ada hujah lagi. Saya berkata Fatihah ni tak sampai lah ustaz. Nama awak siapa? Untuk apa? Saya nak ingat-ingat nama lengkap awak, pakai bin sekali. Bila awak mati, saya akan kirimkan Al-Fatihah. Bila tak sampai, cepat-cepat bagi khabar. Sampai. Ini tentang masalah alam barzakh. Berapa lama kita di alam barzakh ini? Menunggu ditiupkan
wa nufikha fis sur, satu kali tiup sur sangkakala, lepas itu maka masuklah ke alam yang terakhir, las habis. Dari alam roh pindah ke alam rahim, dari alam rahim pindah ke alam dunia, dari alam dunia pindah ke alam barzah, lepas alam barzah habislah sudah. Walal akhiratu khairul laka minal ula, wal akhiratu khairu wa abqa. Tempat di sana hanya dua saja. Alladzina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul jannah, walladzina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar. Syahid artinya memandang. Mengapa mereka disebut syahid? Kerana sebelum mati dia sudah memandang tempat dia di dalam surga. Kerana malaikat mengepakkan sayapnya, tampaknya biliknya dalam surga. Engkau berada di bilik 1512. Maka dia pun tersenyum menengok tempat itu. Tapi ada yang sebelum mati wajahnya sudah Masya Allah menghitam, ada wajahnya. Tapi kita tak boleh tengok orang mati balik bercerita yang buruk-buruk. Tuan tadi dari menengok jenazah, ya macam mana nampaknya? Oh, nampaknya su'ul khatimah lah. Tak boleh. Uzkuru mahasina mautakum, sebut yang baik-baik saja. Di antara tanda husnul khatimah, irqul jabin, ada peluh pada jabin. Ini jabhah namanya, kening. Jabin di atas, nampak ada peluh berkeringat. Ulama memaknai hadis ini, manakala Allah tunjukkan tempat dia di dalam surga sebelum mati, dia merasa malu kerana amal dia tak banyak, dosa dia banyak, tapi tempat dia elok, maka dia malu. Orang yang malu berpeluh. Malu. Orang yang malu masa hidup, maka wajah dia memerah, muka dia berubah, malu. Tapi orang yang akan mati, saking malunya kepada Allah, maka berpeluh. Begitu kata ulama. Tapi kita tak perlulah titikkan air supaya orang lain tengok, oh ayah engkau berpeluh ya. Biarlah itu Allah sahaja yang menilai. Untuk apa kita ambil penilaian manusia? Kerana manusia ini pun juga akan hampa dan sirna. Biarlah kita serahkan pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada alam yang kelima, siapa boleh tolong kita? Anak lari. Yauma yafirrul mar'u min akhihi, saudara kandung lari, wa ummihi, emak, wa abi, ayah, wa sahibatihi, istri, wa bani, anak. Semua tak boleh menolong. Siapa yang menolong? Illallazina amanu, kecuali iman, wa amilus salihat, amal soleh, wa tawasau bil haq, mengajak orang ke masjid, mengajak sembahyang subuh, wa tawasau bis sabr, mengajak orang bersabar, sabar. Itulah yang boleh menolong. Bila datang orang ke rumah kita, mengetuk pintu rumah kita, tuan, ayo kita sembahyang ke masjid. Usah ajak-ajak saya, aku tahulah mana masjid. Sebenarnya dia bukan tak tahu kita tahu ke masjid. Dia dah lama tahu kita tahu masjid. Dia hanya ingin nak membawa bekal mati dia. Salahkah dia? Tidak. Berapa banyak orang usir dia, pergi sana, tolong marah, urus diri kamu saja, jangan bawa-bawa saya. Tapi dia tetap tersenyum. Mengapa? Kerana dia dah bawa bekal untuk mati. Tapi kita dah apa bekal bawa mati? Maka orang paling rugi di dunia bukan orang sakit. Orang paling rugi di dunia bukan orang mati. Orang paling rugi di dunia adalah orang yang pernah hidup di atas dunia, pernah mendengar, pernah berkata, pernah bersuara, tapi tak pernah ajak orang pada kebaikan. Maka sampaikan kebaikan-kebaikan ini. Alhamdulillah, ada sahabat kawan kita yang tak pernah ajak orang dengan mulutnya, tapi dia ajak dengan streamingnya, dia ajak dengan Apple-nya, dia ajak dengan Sony-nya, dia ajak dengan Panasonic-nya. Maka dia sudah beramal baik sesuai dengan amal masing-masing. 1, 2, 3, 4, 5. Entah hidup entah tidak, tapi insya-Allah semuanya hidup menyala. Dan semua itu merakamkan kaji kita subuh ini 1 jam 15 minit sebagaimana janji. Selepas itu kita buka soal jawab sampai pukul
sampai selesailah insya-Allah. Terima kasih, mohon maaf banyak silap salah. Jangan lupa saling mendoakan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bolehkah membaca ayat sajadah di subuh hari Jumat selain surah Alif Lam Tanzil? Tak pernah dibuat Nabi surat lain. Tak pernah dia baca Iqra lalu dia baca wasjud waqtarib. Allahu Akbar. Lalu bila ada orang yang buat salahkah? Tak salah. Apa dalil dia? Qiyas. Dia qiyaskan dengan surah Alif Lam Mim Tanzil. Tapi seelok-elok seafdal-afdalnya rakaat pertama Alif Lam Mim Tanzil, rakaat kedua hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an madhkura. Hadis sahih. Tapi andai dia tak buat, maka ini sunnat, dibuat berpahala. Andai tak dibuat, bukan rukun, bukan syarat, bukan wajib, tapi dia buat terus menerus, baik. Saya dah tuliskan masalah ini dalam buku 99 soal jawab solat. Boleh download di internet, tulis saja di Google 99 soal jawab solat Abdus Somad, dapat. Bagaimana cara imam baca ayat sajadah di waktu-waktu solat yang lain selain di subuh hari Jumat? Adakah perlu dimaklumkan dulu? Dimaklumkan dulu kepada jamaah, sebab tak semua sudah mengaji. Kepada jamaah sekalian, nanti kita akan imam pada rakaat pertama. Saya sehari sebelum ke Kuching, Sarawak, sembahyang di salah satu masjid. Masjid ini imamnya membaca ayat, dia terus, tidak boleh beralih ke ayat lain. Alif Lam Mim zalikal kitabul la raiba fi. Sambung ke zuhur, sambung ke asar, sambung ke maghrib, sambung ke isya. Tepat maghrib saya solat di masjid itu akan melalui surah yang ada sujudnya. Namanya sajadah, sujudnya tilawah. Maka pada masa itu pengerusi masjid bagi maklumat kepada seluruh jamaah sekalian, nanti kita rakaat pertama akan melalui satu surah yang di dalamnya ada ayat sajadah, dan kita akan sujud tilawah. Sebab bila tak bagi tahu, perempuan-perempuan di belakang yang tak hafaz, kerana ada 15 titik dalam Quran, tiba-tiba imam sujud, dia tak tahu, dia tegak di belakang. Apa 5 rakaat ni? Kenapa maghrib ni 4 rakaat? Lepas tu dia balik, mengapa entah imam ni nampaknya ISIS ni, kata. Lupa dia tak mengaji. Ini penting bagi maklumat kepada jamaah sekalian. Solat yang selain di subuh hari Jumat, adakah perlu dimaklumkan? Ya. Bagaimana bila di luar sembahyang? Di luar sembahyang kawan kita baca Quran, Bismillahirrahmanirrahim, sampai pada ayat itu, wa hum la yastakbirun, sujud dia, maka kita pun ikut sujud. Sajada wajhiya lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa absarahu afidatahu fatabarakallahu bi haulihi wa huwa tabarakallahu bi ahsanil khaliqin, maka dia ikut sujud. Ada orang bertanya kepada ulama di Saudi Arabia, Syekh Ibn Uthaymin. Saya baca dalam soal jawab, Syekh, ya, bila saya dengar ayat sajadah, apakah saya perlu sujud tilawah? Tapi saya dengarnya daripada radio, daripada CD. Kata Syekh Ibn Uthaymin, bila CD itu sujud, engkau ikut sujud. Idza sajada fasatasjud. Maknanya bila yang membaca itu orang dan dia bersujud, engkau ikut sujud. Tapi kalau di radio, televisyen, dia rakam, maka tidak perlu sujud. Itu makna. Sebab apa? Sebab radio, televisyen yang tidak live itu tak ada niat. Alat itu tak berniat. Streaming dia ulang balik, itu tak ada niat. Maka beza amal rakaman dengan live langsung, ini ada niatnya. Innamal a'malu bin niat. Itulah yang membezakan antara orang dengan mesin, ada niatnya. Dan niat itu mahallun niyati al-qalbu, tempat niat itu qalbu. Sedangkan alat-alat ni tak ada qalbunya. Wallahu a'lam. Kawan saya berpoligami, alhamdulillah.
dia nikah dulu baru minta maaf dengan istrinya. Sebab kalau minta maaf dulu tak akan dapat. Kalau hendak berpoligami, perlukah meminta izin dengan istri? Al-kisah sahih tidak, wallahu a'lam. Seorang perempuan bersandar ke batang pisang. Kata suaminya, aku nak nikah, bersetujukah engkau wahai adinda? Mulut dia berkata iya, tapi lepas itu kering batang pisang. Saking kan perempuan itu tak sudi di madu. Tapi tak semua macam tu. Ada juga yang hati dia. Hari ini Ustaz Al-Mukarram Arifin Ilham berpoligami, istri 3. Semalam ada orang bagi kirim WhatsApp pada saya, Ustaz, tolonglah bila Ustaz pergi ke Az-Zikra Tazkirah, ingatkan Ustaz Arifin Ilham supaya janganlah sebut-sebut dia beristri 3. Saya menduga ini perempuan yang khawatir suami dia akan menikah sekali lagi. Sebenarnya Al-Mukarram, ustaz-ustaz kita itu tahu tentang masalah hukum. Dia hanya ingin nak bagi maklumat pada masyarakat, jangan sampai orang lebih senang berzina daripada. Ini sama dengan emergency door. Bila kita naik flight, naik pesawat terbang, maka dia katakan, anak-anak kapal katakan, all of our passenger, semua yang naik ini, naik dari pintu ini dan turun daripada pintu ini. Hanya satu pintu sahaja. Tapi bila pesawat meletup, maka bolehlah buka pintu yang baru. Maka bila rasa pesawat nak meletup, izinlah buka emergency door. Nah, ini tentang masalah fankihu ma taba lakum minan nisa, nikahilah perempuan masna 2. Nabi Allah tak suruh satu, tak ada ayat suruh satu. Masna 2 wa sulasa 3 wa ruba 4. Fa in khiftum alla ta'dilu, bila kamu khawatir tak mampu bersikap adil, fawahidah, only one. Nanti di akhirat kita akan tengok ada orang yang bangkit dari kubur, bahu dia miring sebelah. Siapa tu? Itulah orang berbini 2 yang tak adil. Ini banyak dihafaz pada para perempuan. Sebab apa? Dia nak ingatkan jangan sampai sebelah. Saya bagi tazkirah di Palembang, Sumatera Selatan, Pulau Sumatera, berjumpa dengan seorang ulama, isteri dia 4. Kami yang muda-muda tanya, yang masih 1 lah, macam mana boleh 4? Apa doanya? Kata dia baca Ratib Al-Attas. Berapa kali? 42 kali. Oh, berarti awak baca 84 lah. Jadi kata dia, ada seorang anak muda ingin beristri 2, datang kepada tuan ni, dia tanya, apalah doa saya supaya istri saya hati dia lembut? Baca Ratib ini 41 kali. Lalu kemudian dia baca 40, dia baca baru 17, dia pun tertidur. 17 tertidur. Esok hari dia cuba pinang, semua bersetuju. Esok kali dia datang, baru 17 saya baca, kenapa bersetuju? Kata Tuan Syekh, engkau baru baca 17, dia bersetuju. Bila engkau baca 41, dia yang datang pada engkau. Tapi saya belum cuba lagi. Apa dalil isteri dapat pahala kebaikan suami? Man sanna fil islami sunnatan hasanatan, sesiapa yang berbuat baik, falahu ajruha, dia dapat pahalanya, wa ajru man amila biha, dan amal orang lain yang melakukan selama dia bekerja sama. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, bekerja sama dalam kebaikan dan ketakwaan. Wala ta'awanu 'alal itsmi wal udwan, membuat perkongsian dalam amal baik. Man amila salihan min zakarin aw unsa, sesiapa saja yang berbuat baik, lelaki atau perempuan, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah, kami berikan balasan kehidupan yang baik. Lelaki perempuan membuat perkongsian hidup berumah tangga, maka mereka saling berbagi pahala kebajikan.
selama mereka sama-sama berbuat baik, kerana perkongsian yang paling baik adalah perkongsian iman. Man tazawwaja, sesiapa yang menikah, faqad istakmala nisfal iman, dia sudah membagi imannya. Setengah iman lelaki ada pada perempuan. Hai istriku, setengah imanku ada pada dirimu, imanmu pula ada pada diriku. Maka jangan kau pergi terlalu lama, nanti iman ni akan berpindah kepada yang lain. Apa itu Wahabi? Muhammad bin Abdul Wahhab. Maka orang yang pengikut dia disebut dengan Wahabi. Orang banyak marahkan saya sebab cakapkan masalah ini di internet, banyak sumpah sapah caci maki dari kalangan Wahabi. Mengapa awak sebut Wahabi? Itu bukan kata saya, itu saudara dia sendiri. Muhammad bin Abdul Wahhab punya saudara kandung bernama Sulaiman bin Abdul Wahhab. Dia yang menyebut bahawa saudaranya itu dan pengikut-pengikutnya adalah Wahabi. Begitu juga mufti mazhab Syafi'i di Makkah Al-Mukarramah bernama Syekh Zaini Dahlan menulis kitab berjudul Fitnatul Wahhabiyah. Bukan saya. Jadi jangan marah pada saya. Mereka ni tak berani nak marah pada Syekh Zaini Dahlan sebab saya yang kecil dan kurus ni, sayalah dia marah-marahkan. Saya bukan pendapat saya. Bacalah kitab para ulama. Fitnatul Wahhabiyah, fitnah Wahabi, Syekh Zaini Dahlan, mufti Makkah, mufti Syafi'i di Makkah. Apa kesannya terhadap masyarakat? Orang tak bersetuju sebab dia bid'ah-bid'ahkan. Dia bid'ahkan orang baca Yasin, dia kata bid'ah. Orang baca Burdah, dia kata bid'ah. Orang baca Barzanji, dia kata bid'ah. Tentu orang marah. Awak dari mana? Kami baca Barzanji. Bid'ah lah Barzanji. Kami baca Burdah, bid'ah lah Burdah. Barzanji itu isinya puji-pujian untuk Nabi. Burdah ditulis oleh Imam Al-Busiri, isinya puji-pujian untuk Nabi. Memuji Nabi, mana bid'ah? Dipukulkan gendang. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim. Semua majlis yang saya datang semalam pukulkan duf. Datang ke majlis Tuan Sayyid Habib Muhammad bin Alawi Al-Attas, pakai puji-pujian untuk Nabi. Datang ke majlis Al-Mukarram Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari Al-Makki, juga ada pukulan duf, puji-pujian. Mana dalilnya ini? Selama ada dalil, kita tak boleh bid'ahkan orang. Datang sahabat memuji-muji Nabi dalam syairnya, sakata wa tabassama, Nabi diam dan tersenyum. Nabi diam. Andai tak boleh memuji Nabi, tentu Nabi marah, jangan puji-puji aku. Tapi Nabi sakata, diam, wa tabassama, dan dia tersenyum. Itu menunjukkan Nabi senang dengan puji-pujian yang tidak melampau. Dan sahabat, para ulama tak ada melampau. Bacalah dalam Al-Barzanji, al-jannatu wa na'imuha sa'dul liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Puji-pujian. Al-jannatu wa na'imuha, surga beserta isinya, sa'dul liman yusalli, menjadi kebahagiaan bagi orang yang berselawat, wa yusallim alaih, berselawat kepada dia. Abtadi'ul imla bismidzatil aliyah, aku mulai yang awal ini dengan nama zat yang paling mulia, nama Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ditulis oleh Imam Abu Ja'far Al-Barzanji. Ada yang membaca Simtud Durar, ada yang membaca Al-Barzanji, ada yang membaca Burdah Al-Busiri, ada yang membaca yang ditulis oleh Habib Umar bin Hafiz dari Tarim Hadramaut Yaman, Ad-Diya Al-Lami. Ini semua puji-pujian pada Nabi. Nah, orang yang suka membid'ahkan, maka disitulah letak konflik di tengah masyarakat kerana membid'ahkan beberapa perkara. Ustaz, mana yang betul kaedah fikih bahawa kanak-kanak disab kanak-kanak, atau hadis Nabi yang cucu baginda bermain semasa salat? Kerana ada masjid yang malah sab kanak-kanak asing dengan orang dewasa.
tidak boleh mengambil satu hukum dari satu hadis. Beli buku kitab judulnya Kaifa Nata'amal Ma'as Sunnah, bagaimana memahami sunnah, Syekh Yusuf Al-Qaradawi. Jangan ambil satu hukum dari satu hadis. Sebab Nabi bawa cucu dia, lalu kita pun bawa cucu kita pula. Cucu kita ni nak memijak kaki orang, kencing segala macam. Oleh sebab itu mesti ambil satu hukum dari banyak hadis. Namanya al-jam'u bainal ahadith, combine antara banyak hadis, baru boleh ambil satu hukum. Maka kita tidak mari kembali ke Quran dan Sunnah. Tak, mari kembali ke Quran dan Sunnah dengan pemahaman ulama. Nah, itu yang betul. Sebab kita belum mampu faham kita ayat ahkam, hadis ahkam, qawaidul fikih, usul fikih, balaghah, mantik, bayan, ma'ani. Maka Abdul Samad kembali ke Quran dan Sunnah melalui pemahaman ulama. Maka saya ambil faham ulama Syekh Atiyah Saqar, Mufti Al-Azhar Kahirah. Apa kata Syekh Atiyah Saqar? Anak-anak itu pada hakikatnya tidak memutus saf. Ada orang dewasa, ada orang dewasa, ada anak di tengah, anak tidak memutus saf. Tapi anak boleh memutus saf bila dua sebab. Pertama, dia belum berkhitan, kulfah belum dipotong, ada najis di balik hasyafah. Yang kedua, anak boleh memutus saf disebabkan wuduk dia tak sempurna. Kadang anak-anak kecil ni saya tengok, dia ambil air, dia gosok biji mata dia saja, dia sipak-sipak saja air itu. Maka ini menyebabkan dia putus saf. Maka yang paling bijaksana adalah anak-anak dibuat satu saf di belakang. Fungsi anak dibuat satu saf di belakang dua. Pertama, dia tak memutus saf. Kedua, dia menjadi perantara antara saf lelaki dan saf perempuan. Begitu kata Syekh Atiyah Saqar. Adapun ulama Saudi Arabia, Syekh Ibn Utsaimin melarang membawa anak yang belum memayyiz. Anak kita dah memayyiz, 4 tahun ke bawah sobi, 5, 6, 7, 8 mumayyiz, 9, 10 amrat baligh, awal baligh. Sobi tak layak dibawa. Bagaimana sobi? Dia tak boleh ditegah, tak boleh dilarang. Bila dia ribut, kita katakan shh, dia pula gini kan kita. Ni tak boleh. Ni sobi namanya. Tapi yang mumayyiz, budak-budak sekalian, semua beratur-beratur ya, lurus. Nanti bila imam sembahyang tak boleh bercakap ya pakcik. Ini namanya mumayyiz. Mayyaza yumayyizu. Dia dah boleh bezakan mana baik mana buruk, tapi belum lagi balik. Ini yang boleh dibawa. Minta pendapat Ustaz Abdul Samad tentang zikir sebelum iqamah. Ada zikir sebelum azan? As-salatu wassalamu alaika ya man asra bi'abdikal muhaiminu layla. Tarahim. Ada pula zikir sebelum iqamat, ada zikir sebelum salat, ada zikir setelah salat. Zikir ni'am, alladzina yadhkuruna Allah qiyaman, tegak, wa qu'udan, duduk, wa ala junubihim. Zikir mana-mana tempat, bila-bila masa boleh berzikir. Ada orang zikir sebelum azan, ada orang zikir selepas azan, ada orang zikir sebelum iqamat, ada orang zikir selepas salat. Mana contoh dibuat Nabi? Pernah tak dibuat Nabi? Di sinilah maka orang banyak membida'ahkan, sebab dia hanya bertumpu pada pernah tak dibuat Nabi. Padahal sunnah itu 3. Pertama, qauli, cakap. Kedua, fi'li, perbuatan. Ketiga, takriri, takrir. Maka orang yang mengatakan pernah tak dibuat Nabi, pernah tak dibuat Nabi, pernah tak dibuat Nabi, dia dah buang 2, dia hanya pakai 1 saja. Saya nak bagi beberapa perbuatan yang tak pernah dibuat Nabi. Berzikir 2000 kali sebelum tidur malam. Ambil tali, buat 2000 simpul. Subhanallah, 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 subhanallah. Tunjukkan saya mana hadisnya Nabi pernah berzikir 2000 kali. Mana ada? Siapa yang membuat tu? Abu Hurairah. Abu Hurairah sebelum tidur malam, Al-Fa'uqdah,
Kana Abu Hurairah radhiyallahu anhu yusabbihu qabla an-naumi alfa uqdah, berzikir 2000 simpul tadi. Mana pernah dibuat Nabi? Maka kaedahnya bukan dibuat atau tak dibuat Nabi. Kata Imam Syafi'i, idza wafaqa syari'ah fahuwa bid'atu huda. Kalau dia tidak bercanggah dengan dalil Quran dan sunnah, maka dia bukan bid'ah dalalah. Kalaupun disebut bid'ah, dia hasanah atau huda. Tapi bila dia bercanggah dengan sunnah, maka dia dalalah atau mazmumah. Nabi, kata Aisyah, tak pernah salat malam lebih dari 11 rakaat. 11 rakaat, 13 rakaat. Tapi Abdullah ditanya, hai Abdullah, engkau punya bapa? Ya. Engkau adalah anak Imam Hambali? Ya. Betulkah bapakmu itu salat malam? Betul. Berapa rakaat bapakmu salat malam? 300 rakaat, 300 rakaat. Imam Hambali salat 300 rakaat. Buka kitab Syiar A'lam An-Nubala, ditulis oleh Imam Az-Zahabi. Maka kalau dipakai kaedah, pernah tak dibuat Nabi? Oh, banyak betul orang masuk neraka gara-gara ini. Oleh sebab itu mesti kaedah ni diperbetulkan, tidak mesti disyaratkan pernah dibuat Nabi, kerana 3, qauli, fi'li, taqriri. Apa hukum melihat mushaf Al-Quran ketika salat fardu? Ada sahabat namanya Aisyah. Aisyah itu kan isteri Nabi, ustaz, bukan sahabat Nabi. Kita bicara ilmu hadis. Makna sahabat 3. Man laqiyan Nabi, berjumpa dengan Nabi, wa amana bihi, beriman dengan Nabi, wa mata 'alal Islam, meninggal dalam keadaan muslim. Siapa yang ada 3 ni, dia sahabat Nabi. Aisyah isteri, tapi dia sahabat dalam ilmu hadis. Berjumpa dengan Nabi, beriman dengan Nabi, mati dalam keadaan muslim. Aisyah salat, makmum imamnya Zakwan, maula Aisyah. Zakwan salat melihat mushaf. Itulah dalil salat. Tapi salatnya waktu itu salat sunat, tidak salat fardu. Ini dalil sebagian ulama yang membolehkan imam melihat. Di Mesir, di Kaherah, banyak pakai Quran besar ketika dalam salat sunat tarawih malam. Adapun salat fardu mungkin ada yang membolehkan, wallahu alam bisawab. Yang saya tahu hanya pada salat sunat saja, qiyamul lail, tahajud. Makanya dibuat mushaf al-qiyam, karena untuk qiyamul lail malam. Wallahu alam bisawab. Mungkin yang membolehkan dia pakai qiyas. Kalau fardu sunat boleh, mengapa fardu tak boleh? Yang melarang yang dia tak pakai qiyas. Tapi yang saya tahu hanya pada solat sunat qiyamul lail, tahajud. Wallahu alam. Apakah Syekh Albani itu seorang mujaddid? Syekh Albani ini kontroversial. Yang kelompok ini mengatakan tidak ada orang yang lebih alim daripada Syekh Albani. Dialah mujaddid awal abad ini, kata kelompok ini. Kata yang ini pula, Albani tak tahu apa-apa, dia tak berguru, dia tak hafaz hadis, dia tukang jam tangan saja, dia penjaga maktabah, hanya rajin baca buku. Dia sahihkan, dia dhaifkan, dia sahihkan, dia dhaifkan, dia sahihkan, dia dhaifkan. Saya tak condong kemari, saya tak condong ke sini, saya jalan tengah mengikut pendapat Syekh Mahmud Said Mamduh. Masa saya datang ke rumah beliau, saya tanya, Syekh, apa pendapat Syekh tentang Syekh Albani? Apa kata Syekh Mahmud Said Mamduh? Dia peneliti hadis, research. Dia duduk di library, pustaka Zahiriyah di Damaskus, Suriah. Dia baca ni hadis, dia baca, dia teliti. Lepas tu dia berijtihad. Kadang ijtihad dia betul, kadang dia salah. Maka diperbetulkan oleh ulama. Di antara ulama yang membetulkan dia adalah Syekh Hasan As-Saqaf dari Jordan. Nama kitab dia Tanaqudat Al-Albani Al-Wadihah, 3 juzuk. Kontradiktif Al-Albani. Dia sebut hadis ni sahih, tapi dia sebut di tempat lain tak sahih. Ini. Kemudian Syekh Mahmud Said Mamduh, dia tulis kitab 7 juzuk. Nama kitabnya At-Ta'rif bi Awhami man qassama sunan baina sahih wa dhaif. Hadis-hadis yang didhaifkan oleh Syekh Albani ternyata sahih.
Hadza hadisun dhaif, hadza hadisun dhaif, hadza hadisun dhaif. Ini tak boleh diamalkan. Ternyata setelah diteliti seksama oleh Syekh Mahmud Said Mamduh, kata Syekh Mahmud Said Mamduh, hadza hadisun sahih bi syawahidihi wa mutaba'atihi. Hadis ini adalah sahih. Setelah saya teliti, ternyata Syekh Albani tak tahu ada syawahid dan mutaba'at. Begitulah pendapat yang saya kutip dari Syekh Mahmud Said Mamduh semasa saya bersua di Kaherah. Wallahu a'lam. Bagaimana umur Nabi dikira 63 tahun mengguna tahun Masehi kah atau Hijriah? Sebab tahun Hijriah dikira masa zaman Sayyidina Umar. Warna ini dua pertanyaan. Bila dikira dari bulan Muharram, Safar, Rabiul Awal dikira. Tapi orang Arab belum ada lagi kalender, belum ada lagi ini bulan Februari. Bulannya dah ada. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Bulan 12 bulan itu dah ada. Tahun yang belum ada. 10 tahun Nabi menjadi pemimpin di Makkah, di Madinah tak ada. Tahun 1, tahun 2 tak ada. Maka kita tak tahu Nabi lahir tahun gajah. Orang dulu pun begitu. Datuk-datuk kita dulu, kami di Sumatera, bila ditanya, bila datuk lahir, saya lahir kira-kira 4 tahun selepas Jepun masuk. Sebab mereka tak buat bulan, tak buat tahun. Nah, pada masa Sayyidina Abu Bakar 2 tahun pun tak ada. Pada masa Sayyidina Umar barulah ada. Ketika Abu Musa al-Ash'ari dapat surat, kita dapat surat dari orang Rom, dia ada kalender. Tapi kita kenapa tak ada? Bermusyawarahlah Sayyidina Umar bin Khattab. Maka Nabi itu dikira dari mulai Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. 1 tahun dihidup. Di mana kami boleh tahu Nabi 63 tahun ni? Apa nama kitabnya? Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah. Bila nak tahu bagaimana sorban Nabi, bagaimana terompah Nabi, bagaimana senyum Nabi, bagaimana janggut Nabi, buka kitab Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah, paling lengkap. Ditulis oleh Imam Abu Isa Ibnu Saurah At-Tirmizi, Imam Tirmizi. Dia juga yang menulis Sunan Tirmizi. Warna apa saja lelaki haram pakai? Warna kuning. Kuning menyala pernah dilarang Nabi, tapi tak berlaku lagi sekarang. Sebab masa itu warna itu dipakai oleh orang-orang musyrik. Jadi zaman itu Nabi larang kerana dipakai oleh mereka. Tapi zaman sekarang tidak. Sama macam dulu ulama masa zaman penjajahan Britain, penjajahan Belanda, penjajahan Jepun, tak boleh. Ada ulama di tempat kami di Sumatera melarang memakai pakaian Belanda. Bahkan ulama mesti pakai kain. Kalau pakai celana seluar dianggap ikut tasyabuh. Sama lama saya baca, apa tasyabuh ni? Rupanya tasyabuh kerana istikmar, penjajahan kolonial. Lepas kita merdeka, maka hukumnya pun berubah. Ini tentang warna. Adapun masalah pakai pakaian Nabi SAW, Nabi pernah pakai sorban. Wa ala ra'sihi imamatun sauda. Nabi manakala dia membawa pasukan pembebasan kota Makkah, dia pakai berwarna sauda, warna hitam, pakai sorban hitam. Pernah pakai sorban putih, pernah pakai hijau, khadra, pakai burdatun khadra, burdah berwarna hijau. Nah, jadi larangan-larangan warna itu adalah ketika zaman itu dipakai oleh orang musyrik jahiliyah. Maka takut tasyabuh, menyerupai mereka. Wallahu a'lam. Dia seorang muslim baik hati, dermawan serta berpendidikan tinggi. Biasa masalah di ujung-ujung baru ada masalah. Namun, kan mulai muncul. Dalam kehidupannya, dia percaya kepada sesuatu benda dalam bentuk cincin. Menyindir saya ni. Pakai cincin. Keris dan sebagainya, kerana menganggap benda-benda itu dapat melindungi dia akan keluarga. Benda tersebut ada penjaga. Pakai cincin tak masalah. Nabi pun pakai cincin. Di mana Nabi pakai cincin? Pada jari kelingking sebelah kanan. Bertuliskan Muhammad Rasulullah
khatam, cincin juga untuk stamp surat-surat Nabi. Maka saya tengok banyak sahabat-sahabat di Kuching pakai cincin di kelingking. Ustaz, kenapa tak pakai sini? Jari saya kurus kecil, saya khawatir bila saya bagi tazkirah Allah melumpat dia lepas. Maka saya pakai cincin, tak masalah. Tapi manakala dia meyakini bahawa di dalam cincin ini ada penjaganya. Ustaz, cincin Ustaz Somad tu ada khasiat-khasiatkah? Ada, saya cakap. Apa khasiatnya? Bila duduk di restoran awak tak perlu bayar. Kenapa? Sebab duduk aja tak makan. Dia ni masih percaya lagi pada khasiat. Bila awak ada tombak, maka di tombak itu dia sebenarnya benda mati, dia mati, tapi jin masuk ke dalam. Jin masuk ke cincin, jin masuk ke tombak, jin masuk ke pedang, jin masuk ke keris. Keris boleh tegak, mana boleh dia benda mati. Jin masuk ke dalam, maka dia bukan percaya kepada jin. Ada dalam surat Al-Jin juzuk 29, fariqum minal insi, ada setengah manusia, ya'udzuuna birijalim minal jinni, mereka bersahabat berkawan dengan jin, fazaduhum rahaqa, maka mereka semakin derhaka, menjauh daripada Allah Ta'ala. Bagaimana caranya kalau kami ada ini Pak Ustaz? Maka bila dia ada bagi dulu bomoh, bagi cincin, maka ambil buang, campakkan ke tengah laut, campakkan ke sungai Sarawak, campakkan. Ada keris-keris, campakkan, buang semua. Bila dia dah masuk ke dalam badan, ada emas ke intan kan masuk ke dalam, maka diruqyah. Bila diruqyah dia boleh hancur melebur, dia boleh pula keluar. Jangan sampai kita berkawan. Sekarang orang bukan cuma berkawan dan berkahwin dengan jin. Na'udzubillah. Maka putuskan hubungan. Bila kita sedang berzikir, subhanallah, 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 tiba-tiba datang jin. Akulah jin. What can I do for you? Aku tak perlukan engkau, sebab sahabatku sudah banyak. Di FB saja lebih 400.000 orang. Tak usahlah berkawan dengan jin hantu setan. Apakah amalan hidup bercanggah dengan syariat? Amat sangat bercanggah dengan syariat. Kerana tauhid dia boleh rosak. Dia rasa selesa sebab ada jin tolong dia. Dia rasa selamat daripada musibah kerana ada jin bantu dia. Disitulah letak syirik dia. Orang syirik bukan tak bertuhan, orang musyrik itu bertuhan. Mereka tahu Allah. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard, bila kau tanya mereka siapa mencipta langit dan bumi, la yaqulunna Allah. Wala in sa'altahum man anzala minas samaa'i ma'a, bila kau tanya pada mereka siapa yang turunkan air dari langit, la yaqulunna Allah, mereka jawab Allah. Tapi di samping itu mereka sembah Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Taghut, Naham. Ni masih lagi menyembah hantu setan. Na'udzubillah. Orang yang tak belajar, dia susah nak bezakan antara Tuhan dengan hantu. Tuhan. Dia sangka yang datang tu Tuhan, padahal hantu. Bagaimana cara hendak menasihati beliau? Ini kan ada rakaman. Nanti akan di-cut, potong 2 minit, 1 minit ada Instagram, 3 minit masuk dalam WhatsApp. Nanti bagi, kirim pada dia. Hai sahabat, ya, ini ada tazkirah dari Ustaz Somad tentang jin hantu belau. Betulkah pendapat mengatakan orang miskin akan masuk surga beratus tahun lebih dulu daripada orang kaya pada hari akhirat? Hadisnya sahih, tapi pemahamannya sakim. Sakim itu apa? Sakit. Sebab orang yang sampaikan hadis setengah-setengah, dia sangka orang Islam tak boleh kaya. Sekali lagi saya katakan, jangan ambil paham dari satu hadis. Hadis ini bercerita menghibur hati orang susah. Ada orang susah, dia dah tua, dia nak mati, maka kita senangkan hati dia. Pakcik susah, jangan berkecil hati. Pakcik lebih dulu masuk surga daripada orang-orang kaya tu. Sebab apa dia cepat? Hisap dia tak ada. Apa yang nak dihisap? Harta tak ada. Tapi kalau orang susah banyak dosa,
melarat 2 kali. Di dunia susah, di akhirat susah. Maka yang seelok-eloknya siapa? Tengok hadis lain. Al-mu'minul qawi, seorang mukmin yang kuat, kaya raya, khairan, lebih baik, wa ahabbu ila Allah, lebih dicintai Allah, minal mu'minid dhaif, daripada mukmin yang lemah. Ada mukmin satu kaya, fisik dia sehat, harta dia banyak, dia bina masjid, dia sekolahkan anak yatim, yang satu susah. Maka menurut hadis, al-qawi yang kuat, khairan, lebih baik, wa habbu ilallah. Man bana masjidan, sesiapa yang membina masjid, banallah mislahu baitan fil jannah, dibinakan untuknya satu rumah dalam surga. Siapa yang boleh bina masjid kalau bukan orang kaya? Orang miskin tak boleh bina masjid. Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah, aku dan orang yang beri santun anak yatim seperti ini dalam surga. Siapa yang boleh santunkan anak yatim? Siapa yang boleh sekolahkan anak yatim kalau bukan orang kaya? Semalam saya dah tengok 3 ma'had. Siapa yang boleh bina ma'had kalau bukan orang yang kaya? Maka ini mesti sampaikan dengan benar. Jangan ambil satu hukum dari satu hadis, tapi kumpulkan semua hadis, maka baru ambil satu kesimpulan. Ustaz kias bagi contoh. Ustaz kias bagi contoh. Bir, tak ada bir dalam Quran. Ada bir khamar, ada bir dalam Quran. Mana ada? Ada ni Pak Ustaz. Lan tanalul bir. Itu birra, di situ kebaikan. Saya nak cakap hukum minum bir. Mana ada bir dalam Quran? Yang ada dalam Quran tu khamar. Khamar itu anggur yang diambil airnya, diletak dalam botol, disimpan selama sepekan. Selepas itu muncullah di dalamnya bernama alkohol. Bukan bahasa Arab, walaupun ada al. Ini khamar. Kain penutup kepala perempuan khimar. Sedangkan minuman ini khamar. Kenapa khimar dengan khamar? Bila kain ini ditutup, maka tertutup kepala, nama dia khimar. Bila ini diminum, tertutup isi kepala, nama dia khamar. Bila orang dah minum ini tertutup isi kepala, dia tak boleh bezakan mana bini dia, mana bini orang, mana kawan, mana lawan. Maka disebut khamar. Yang ada dalam Quran khamar, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun, najis, min amali syaitan, perbuatan syaitan, fajtanibu. Nah, bagaimana kias menetapkan sesuatu yang belum ada hukumnya kepada sesuatu yang sudah ada hukumnya kerana ada persamaan illat di antara keduanya. Yang sudah ada hukumnya apa? Khamar. Yang belum ada hukumnya apa? Bir. Menetapkan sesuatu yang belum ada hukumnya bir kepada sesuatu yang sudah ada hukumnya khamar kerana ada illat kesamaan antara keduanya. Apa kesamaan antara khamar dan bir? Bila ini diminum menghilangkan akal, ini pun menghilangkan akal, maka sama. Itulah dia qiyas. Paling tinggi Quran, di bawah Quran hadis, di bawah hadis ijma' kesepakatan ulama, di bawah ijma' qiyas. Bila tak ada qiyas, orang merata-rata akan minum bir. Kamu kenapa minum bir? Mana ayatnya? Mana hadisnya? Mari kembali ke Quran dan hadis. Iya juga ya. Menabur bunga di kubur bolehkah dikias dengan Nabi mencucuk pelepah korma pada kubur? Ya. Pelepah korma bertasbih, bunga-bunga bertasbih. Oh, kalau begitu saya tidak letak pelepah korma, jadi batang korma ditanam sekali. Maka sebenarnya orang yang alim tidak berfikir tentang dia cari keselamatan melalui pokok kayu, tapi dia sedang berfikir satu, sedangkan pelepah korma saja bertasbih, aku mengapa tidak? Pelepah korma yang tidak akan diazab sebab tak ada akal, dia bertasbih. Aku manusia dibagi akal, kenapa aku tak bertasbih padahal aku sudah dimuliakan? Begitu cara berfikirnya. Dua, kata Imam Nawawi, sedangkan pelepah korma bertasbih,
sampai tasbihnya pada orang mati. Apalagilah tahlil Abdul Somad, la ilaha illallah. Di situ letak kias. Imam Nawawi mengkiaskan itu. Maka dia letakkan bunga. Kenapa kau letak bunga? Aku pakai kias. Bila pelepah korma bertasbih, maka bunga pun bertasbih. Ya, berlaku kias di sana. Tapi kenapa ada setengah orang melarang bunga? Sebab orang yang meletak bunga itu bukan kerana tasbihnya, tapi dia meyakini bila engkau letak bunga 7 macam selama 7 hari, maka akan datang 7 bidadari. Ini tak betul, batil, rosak. Sama macam bukhur, asap. Kita pergi pada majlis-majlis Habib, bukhur. Bila Habib dah datang ke hotel, habis satu hotel bau bukhur. Bukhur. Datang saya ke majlis, bukhur. Hidup bukhur, tak boleh berhenti. Selama menghatamkan kitab, mengaji sama Sayyid, bukhur, hidup terus. Tapi di tempat kita, orang nyalakan bukhur bukan untuk harum-harumkan ruangan. Dia nyalakan bukhur sebab dia ingin supaya datang jin. Oh, hantu, segala hantu datanglah. Maka ditengok apa sebab. Kenapa awak buat ini? Saya sebab nak wangi harum semerbak saja. Baik, tak salah. Kalau nak kata tasyabuh kepada Hindu, Hindu bakar mayat dan dibuang ke sungai. Kalau nak kata tasyabuh kepada Hindu, Hindu bakar mayat dan dibuang ke sungai. Tasyabuh itu bukan pada pakaian. Tasyabuh itu pada keyakinan. Yakin. Seperti orang yang menghembus api sambil berdoa, happy birthday to you. Itu tasyabuh dalam akidah. Kerana apa? Kerana mereka berdoa dengan meminta kepada api. Majus. Sampai saat ini apinya masih ada, hidup api menyala. Berdoa minta kepada api. Semua yang meminta kepada api majus, tasyabuh. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Sesiapa sahaja yang menyerupai suatu kaum, maka dia bagian dari kaum itu. Ditambah oleh perawi hadis, wa usyra yaumal qiyamati ma'ahum. Dan tidak akhirat dia akan dibangkitkan bersama orang itu. Jangan heran bila di akhirat esok dia bangkit dari kubur, dia tengok kanan, Jet Li. Apa aku bersama mereka? Sebab engkau menyembah api sama dengan dia. Boleh Ustaz nyatakan tempat-tempat di dalam dunia yang sesuai untuk belajar hadis? Pertama, Darul Mustafa Tarim. Kita dari bawah dulu, Yaman. Darul Mustafa Habib Omar. Rubat Tarim Habib Syatiri. Kemudian jamiah-jamiah di Yaman, Jamiah Ahqaf, ada syu'bah hadis, belajar hadis. Mereka masih menjaga sanad lagi, sanad, silsilah, khatam dari kulit ke kulit. Khatam Sahih Bukhari, khatam Sahih Muslim, khatam Sunan Tirmizi, khatam Sunan Abi Daud, khatam kitab fiqh, khatam. Ini sanad. Kemudian ke Makkah, ke majlis Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Hasani Al-Maliki. Sudah meninggal dunia, sekarang anaknya Sayyid Ahmad ibnu Muhammad ibnu Alawi ibnu Abbas Al-Hasani Al-Maliki. Mereka pun menghatamkan Kutubut Tis'ah, Kutubus Sittah, kitab fiqh, karena dia pakai halaqah. Tidak macam di university. University baca sini, baca sini, baca sini, baca sini. Kaji melompat-lompat. Ini maka pakaikan ini. Kemudian di Kahirah masih ada majlis-majlis khatam dengan Syekh Toha Rayyan. Musim saif, musim panas, bulan Julai, bulan Ogos, 3 bulan, Julai, Ogos, September, itu di Kahirah merata-rata. Nak baca kitab Sahih Bukhari dengan Syekh Fulan, nak baca Sunan Tirmizi, nak baca, datang majlis-majlis. Ini majlis hadis. Datang. Bagi yang belajar ke Malaysia, dia semester break, pergi cari di mana tahun ni ada majlis khataman, pergi datang belajar hadis. Di Maghribi ada Darul Hadis, Darumah Hadis, Darul Hadis Al-Hasaniyah. Kalau nak talaki, pergi talaki kepada Sadatul Ghumariyin, Syekh Abdullah Al-Ghumari, adik dia Syekh Ahmad Al-Ghumari paling tua, Syekh Abdullah Al-Ghumari bin Siddiq Al-Ghumari, Syekh
Abdul Aziz Al-Ghumari sudah meninggal, tapi sekarang anak-anak mereka melanjutkan. Keluarga pencipta hadis Syekh Abdul Mun'im bin Abdul Aziz bin Siddiq Al-Ghumari Al-Hasani Al-Maliki. Mazhab mereka fiqhnya Maliki, tapi kita ambil hadisnya saja. Fiqh kita ambil fiqh Syafi'i. Kemudian majlis Tafaqquh Fiddin Syekh Nuruddin Marbu Al-Makki Al-Banjari Al-Makki di Bogor. Mereka pun ada khataman kitab hadis 4 tahun. Nanti dia kitab hadis, fiqh Syafi'i, dan kemudian aqidah Asy'ari. 3 ni dijaga, aqidah Asy'ari, fiqh Syafi'i, dan kemudian yang paling besar Temboro mereka hafaz hadis puluhan, 10,000, yang mula-mula 5,000, 10,000, 20,000 hafaz Quran, hafaz hadis. Ada pondok ma'had tapi tak ada pengaruh pada masyarakat persekitaran, tapi Temboro sekampung sudah menjadi kampung santri. Maka almarhum Kiai Huzairan dilanjutkan dengan penerusnya anak. Ini semua adalah majlis-majlis belajar hadis. Salam Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti kita ketahui, zaman khilafah Uthmaniyah jatuh 1924. Betul tak salah. Jatuhlah kejayaan Islam. Namun ada riwayat mengatakan zaman khilafah Islam akan bangkit. Bolehkah Ustaz terangkan keadaan zaman itu? Hadis riwayat Ahmad bin Hanbal, meninggal tahun 241 di Baghdad. Nama kitabnya Musnad Ahmad, isinya lebih kurang 40,000 hadis. Salah satu hadisnya menyebut 5 masa. Masa pertama Nabi 10 tahun. Masa kedua Khulafaur Rasyidin Abu Bakar, Umar, Utsman wa Ali 30 tahun. Masa ketiga Khulafaul Ad, khalifah-khalifah yang menggigit. Dia khalifah tapi menggigit, yaitu Bani Umayyah, Bani Abbasiyah sampai Turki Utsmani. Yang keempat masa pemimpin-pemimpin zalim selepas 1924. Masa yang kelima khilafah ala minhajin nubuwah, kepemimpinan dunia yang dipimpin oleh satu kepemimpinan. Untuk nak lebih dalam tentang ini, tengok video YouTube Ustaz, dah sampai pun ke sini, Ustaz Zulkifli M. Ali, sebab beliau ni spesialis hari kiamat. Jadi ustaz-ustaz kita itu dah buatkan khas. Ada khas masalah sedekah saja, ada khas masalah zikir saja, ada khas masalah hari kiamat saja. Ustaz Zulkifli M. Ali. Itulah kaji kita subuh ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Pukul 8, 30 minit mengaji, 30 soal jawab, 60 minit mengaji, 1 jam soal jawab. Mudah-mudahan apa yang kita bahaskan menjadi ilmu pengetahuan dan berubah menjadi amal. Itu inti daripada kaji. Tak ada makna banyak mengaji. Siapa yang banyak mengaji, man zdada ilman walam yazdad hudan, siapa yang banyak ilmu tapi tak bertambah hidayah, tak tambah takut pada Allah, lam yazdad illa bu'dan, maka bukan makin dekat tapi makin jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma faqihna fid din, dalamkan kami dalam agama. Wa'allimna at-ta'wil, ajarkan kami ta'wil tafsir Al-Quran dan hadis. Warzuqna fahmal mursalin, berikan kami pemahaman para nabi dan rasul. Allahumma 'allimna ma yanfa'una, ajarkan pada kami yang bermanfaat, berguna untuk hidup kami. Wanfa'na bima 'allamtana, yang sudah kau ajarkan pada kami, jadikan dia bermanfaat buat persekitaran dunia kami. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', jauhkan kami dari ilmu yang tak bermanfaat. Wa min qalbin la yakhsha', hati yang tak khusyuk. Nafsin la tasma', nafsu yang tak pernah kenyang. Wa min du'ain la yusma', doa yang tak dikabulkan. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan, jauhkan kami dari susah hati dan kesulitan. Wal ajzi wal kasal, jauhkan kami dari sifat lemah dan malas. Wal jubni wal bukhl, jauhkan kami dari sifat pengecut dan pelit. Wa dhala'id daini wa ghalabatir rijal, jauhkan kami dari dililit hutang dan dikuasai orang lain. Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidin al-mazlumin fi Rohingya.
tolong saudara kami yang sedang teraniaya di Rohingya. Wa min masyariqil ardi ila magharibiha, semua yang teraniaya di muka bumi dari timur dan barat, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Terima kasih segala perhatian, mohon maaf segala silap salah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi untuk makluman, Masya Allah program Ustaz akan berlangsung lagi, yaitu di Masjid Mahmud pada jam 9 pagi ini. Jadi sesiapa yang berhajat untuk sama-sama mengikuti tausiah di sana, bolehlah datang ke Masjid Mahmud pada jam 9 pagi ini. Dan kepada jemaah sekalian, ada disediakan minum pagi. Jadi pihak lelaki di sebelah kanan, pihak perempuan di sebelah kiri sana, Insya Allah. Jadi disediakan buffet. Dan kepada tetamu dan pengiring Ustaz, diarukan untuk datang ke rumah saya, lebih kurang dalam 40 orang disediakan di rumah, InsyaAllah. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.